dalam episod yang lepas, kita telah berjaya merentas sepadan Malaysia, Thailand melalui Bukit Kayu Hitam. Jadi, dalam episod kali ini, kita akan ke Kuala Lumpur dari Hat Yai melalui daerah Patalong dan Terang. Feri untuk kereta dari negara luar cuma 50 baht sahaja dan seorang penumpang hanya 40 baht sahaja. Excitednya. Thank you. Kap. Kap lah. Bukan thank you. Dengan harga yang sangat berpatutan, servis feri ini sangat cepat dan efisien. Masa dah ke atas feri ni, kita boleh keluar daripada kereta untuk menikmati angin laut. Dengan masa hanya 20 minit atas feri, kita dah sampai Kuala Lumpur. Hujan baru berhenti tapi air laut dah surut. Jadi, kita makan dulu. Lepas tu, terus check-in hotel. Rawi dan Warin Resort dan Spa ni hotel 5 bintang. I dapat harga yang murah sebab low season. Hotel dia sangat best, luas dan selesa. Mula-mula, I plan nak ambil bilik sea view tapi semuanya dah penuh. Mungkin ramai yang senasib dengan I. Datang masa salah musim. Selamat pagi! Siapa yang suka nature, memang I suggest lah korang datang sini. Sangat best gila tu. Sangat. Thank you.
ombak besar, angin kuat. Kalau tak, mesti laut dan pantai Kuala Lumpur ni sangat cantik. Tak ada rezeki, mungkin kena datang lagi. Ada sea view, dah ada garden view. Besar sangat tempat ni. Best, best, best. Petang tu, I terus ke Old Town Lantau, bekal lama di Kuala Lantau ni. Kita makan tengah hari dengan vibe ala-ala pekan nelayan. Jangan risau, makanan sini halal. Sekarang ni, I nak lunch dekat Kuala Lantau, tapi dekat bekan lama. Kira orang panggil sini Old Town. So, memang panas gila. Panas. Sebab depan ni, korang-korang tengok, memang betul-betul I dekat tepi laut. Cantik kan? Dah, jom gerak. Glamping, ada villa. Tapi kali ni I pilih glamping. I sebenarnya tak pernah langsung tau glamping. Even dekat Malaysia pun I tak pernah try. Tapi dekat Thailand ni I nak cuba. Dan tempat ni sangat best. Okay korang, I saja nak share dengan korang sikit macam mana I sampai ke Thailand ni. Okay, first kali kan masa I datang, I drive 15 jam korang tahu tak? 15 jam tu rasa macam lama kan? Tapi kalau korang stop-stop, rasanya tak ada lama sangat. So first day, I pergi Kuala Lumpur. Kuala Lumpur daripada Hat Nyai ke Kuala Lumpur tu dalam 5 jam macam tu.
So lepas saya pergi Kuala Lumpur, dah tidur sana, lepas tu dah makan-makan kat sana, jalan-jalan kat sana. So I nak try tempat macam ni. So maksud dia tempat ni glamping pula, sky glamping. So sekarang ni I dekat glamping, and then I tak pernah pun try glamping ni sebenarnya. Kat Malaysia memang tak pernah try langsung, tapi tengok macam best, saya nak cubalah kan. So sekarang ni kat glamping, I nak bawa korang jalan-jalan, nak tengok tempat dia. Sangat besar, sangat best. And then kalau korang suka nature, memang sangat-sangat recommended korang datang sini, okay? Jom ikut I. Ada villa. So kalau korang ramai, korang boleh duduk kat sini, nampak tak? Ha. Dalam villa ni ada banyak bilik lah. Ada dalam macam 4 bilik macam tu kot. 4 bilik ke 5 bilik macam tu. So kalau korang ramai-ramai family, boleh je kan? Macam dia park sini kan. Best tau. Kena cuba.